Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, kenapa tu Bang Syah? Ustaz, tolong baca ni Ustaz. Baca apa tu? Oh, ini baca macam biasa je Bang Syah. A, ba, ta, i, ta, la. Lepas tu bawah tu kha, dha, ra, na. I, ta, i, ta. Ha, okay. Samalah yang bawah tu pun. Ikut baris dia. Sekejap Ustaz. Saya baca. Saya baca lain pula. Cuba try. Macam mana awak baca tu? Abata i, ta, la. Hodorona, i, to, i, ta. Mijasita, nuwa. Aoi, aoi, anu, suro. Itu lagu Naruto. Bukan. Salah.